Bila kita tengok di zaman ini, sebahagian daripada orang-orang bukan Islam dan juga sebahagian daripada orang Islam menjadikan agama Islam sebagai bukan mereka bukan mengkritik atau mempersoalkan tetapi mereka menjadikan Islam sebagai bahan istihza bahan olok-olokan tadi Ustaz Salman sebut nak buat maksiat ni kalau nak buat maksiat haram hukum tapi kalau buat maksiat tanpa ganggu orang lain tanpa merendah-rendahkan agama tak jadi masalah dia buat dia berdosa selagi mana bukan kesalahan hudud selagi mana bukan kelesahan qisas dia buat sendiri-sendiri agama Islam kalau tak tahu tak ambil tindakan dia buat seorang-seorang dia. Bahkan Nabi SAW tak suka. Orang yang yujahir bidzunub. Orang yang menzahirkan dosa yang tersembunyi. Tapi, eh hey, mambang, kau main lampu mambang. <laughs> Tapi, kalau sudah sampai kepada tahap memperolokkan, macam saya sebut, Orang katalah orang, ada orang Islam pergi minum arak. Dia minum seorang-seorang dia, tak ada siapa tahu. Kan kalau orang tahu pun dia tak bagi, dia dia tak bagi tahu kepada pemerintah, dia nasihat. Pemerintah tak wajib untuk mencari-cari, tak perlu untuk tajasus. Tapi kalau satu orang dia menjadikan arak sebagai bahan untuk memperolokkan agama yang ni kena ambil tindakan kerana apa? kerana dia telah menjadikan satu hukum dalam agama ini sebagai bahan mainan sebagai bahan ulukkan kan? ini berlaku bila kita tengok kan satu manusia yang buat lawak dia buat lawak dengan arak teruja kononnya bila orang Islam dapat buka arak untuk untuk pelawak untuk pelawak yang bukan Islam dia nak buka botol arak dia suruh orang Islam yang bertudung buka arak untuk dia lepas tu ketawa sama-sama perbuatan ni kalau betul-betul berlaku ia adalah sukhriyah ia adalah olok-olokkan terhadap agama kau nak minum arak kalau minum saja mungkin ambil tindakan atas dasar dia minum arak untuk dia. Tapi bila dah sampai kepada tahap mengolok-olokkan agama, caci agama, celah agama, maka ia boleh sampai kepada tahap hukuman dia adalah bunuh. Hukuman dia adalah bunuh. Cuma para ulama berbeza pendapat lah. Kan? Walaupun mereka sepakat mengatakan hukum cela agama, cela Nabi ni, hukum dia adalah kufur, kafir, murtad. Tetapi mereka berbeza pendapat. Kalau orang tu bertaubat, boleh tak gugurkan hukuman bunuh? Ulama berbeza pendapat. Maksudnya ada di kalangan ulama dalam madhab Hambali disebutkan oleh Ibn Taymiyah dalam kitab The Sari Mul Maslul bagi orang yang mencela Rasul, dia mengatakan orang yang cela Nabi. Dan sebahagian ulama meluaskan lagi dengan kata mencela agama. Ada sebahagian ulama yang mengatakan sehinggakan Ha, ah, wa imma dia bertaubat sekalipun <tuh> taubat itu sekali-kali tidak akan dapat menggugurkan hukuman bunuh maka hukuman bagi orang yang memperolokkan agama ni bukan satu benda yang bukan satu benda yang simple bukan satu benda yang main-main sebab itu bila berlaku saja penghinaan terhadap agama dia tak macam kita tengok orang yang melakukan maksiat orang yang melakukan maksiat dengan perakuan dia benda yang dibuat tu berdosa dia minum arak kata kau ni minum arak dosa tau minum arak dia kata aku tahu berdosa minum arak tapi tak bolehlah gian gian orang macam ni berdosa tapi dia tak sampai kepada tahap kafir tapi kalau sampai pada tahap kita kena minum arak dia kata sebab minum arak ni sunat dalam agama sambil dia ketawa maka perbuatan ni adalah perbuatan memperolokkan agama kita kena bezakan. Kritikan bukan hinaan. Kritikan adalah menyatakan kesalahan tanpa merendah-rendahkan. Itu maksud itu maksud uh, kritikan. Apa yang disebutkan di dalam al-Quran menyatakan kebatilan, ya. Bahkan sebahagian daripada pengkaji-pengkaji barat kita kata ramai daripada kalangan pengkaji-pengkaji barat yang mempersoalkan tentang ajaran Islam yang mengkritik ajaran-ajaran Islam tetapi dengan bahasa akademik kita jawab dengan akademik berbeza dengan mereka yang memperolokkan dan merendahkan seperti mana yang dilakukan oleh Denmark sebahagiannya kan ada sebahagian daripada orang Denmark yang membuat kartun Salman Rushdie yang mengeluarkan buku yang menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ini dianggap sebagai menghina agama yang jauh lebih dahsyat daripada hanya sekadar mengkritik. Kerana kritikan memang ada dan kita jawab secara akademik. Kita jawab secara akademik bila dia mempertikaikan secara akademik. Tapi bila mana sampai kepada tahap memperolokkan dan kita kena kita kena anggap ini adalah jenayah. Kerana apa? Kerana dia mengganggu gugat ketentraman. Negara yang bebas macam mana pun, yang begitu bebas, yang dianggap sebagai negara paling bebas dalam dunia, free country, Amerika Syarikat juga tidak membenarkan ucapan-ucapan yang berbentuk hate speech. ucapan-ucapan ya? yang berunsur kebencian. Tak boleh. Sedangkan itu adalah free country. Kenapa? Kerana hate speech membawa kepada ketidakstabilan dalam negara. Maka itulah yang ditunjukkan oleh Islam. <coughs> Bukan bermakna Merendahkan agama Islam je tak boleh Merendahkan agama Islam tak boleh Merendahkan agama bukan Islam pun tak boleh Yang kita kena bezakan Yang mana satu kritikan akademik Yang mana satu penghinaan Tapi masalahnya Sebahagian daripada orang yang mengaku mereka rakyat negara ni Yang memakai jata negara ni Yang mengaku mereka rakyat yang dipertuan agung dalam negara ni dalam bab pendakwah Islam seperti Dr. Zakir Naik nak berceramah bukan nak menghina tetapi mereka menganggap ia adalah penghinaan saya pernah berdepan dengan buah-buah ni sebahagian daripada mereka mengaku Muslim dalam satu program saya tak ingat 2017 ataupun 2018 dalam satu program dianjurkan oleh IRF tuan-tuan boleh tengok dekat YouTube saya berdepan dengan satu orang mengaku diri Muslim tapi mengatakan Dr. Zakir Naik menghina. Saya kata di mana yang menghina? Tolong bagi saya satu bukti dia menghina. Dia tak menghina, dia hanya menyatakan di mana yang tak konsisten, di mana yang tak betul, mengikut penilaian dia. Jawab aja lah. Tapi bila mana ada orang yang betul-betul hina agama Islam. Hina agama Islam, clear hina. Tiba-tiba ada satu orang yang menganggap diri mereka, rakyat negara ni boleh anggap, Oh penangkapan ini, pendakwaan ini sebagai uh, kita kata apa? Menghalang kebebasan bersuara. Nampak? Double standard. Orang yang hina, yang mengketawakan agama Islam dianggap kebebasan bersuara. Biarlah dia nak melawak. Cuba kita fikir, kalau orang Islam ya buat lawak terhadap menghina agama bukan Islam, dia orang nak kata apa? Adakah ada orang nak kata kebebasan bersuara? Belum hina lagi. Belum hina lagi. Baru hanya sekadar bagi tahu kritikan secara ilmiah tanpa ada hinaan pun mereka dah tak tahan dah. Ini double standard yang kita kena sedar yang kita kena basmi sama-sama. Kalau tak keharmonian negara tak boleh dicapai. Wallahu taala alam.